bila sembang pasal servis kereta ni, ramai orang ingat servis kereta ni kena tukar minyak hitam, tukar oil filter, tukar minyak gear. Tapi tak ramai orang ambil berat kena absorber. Kalau absorber ni rosak, habis. Nah ya. So tiga perkara ni korang akan hadap kalau absorber korang rosak. Yang pertama, tanda absorber korang dah rosak. Bila korang bawa kereta tu tengah laju, tang corner tu bila korang corner, korang akan rasa start membuang. Dekat situ bahayanya, korang akan boleh hilangkan wang. Risiko yang kedua, bila tengah speeding, tengah bawa laju dekat highway ni, korang start akan rasa kereta korang membuai-buai dan tak stabil. Itu maksudnya absorber korang dah rosak dan kita tak nak benda lain yang terjadi. Okey, yang ketiga pula, kesan daripada absorber rosak ni, kereta korang akan start mendap ke bawah. Bila kita tengah bawa kereta malam-malam, kita rasa macam orang bagi hairpin kat belakang. Tapi sebenarnya tak pun. Kereta kita yang mendap. Ha. Kalau korang dah start rasa tiga benda yang aku cakap tadi tu, tolonglah jangan tangguh. Nanti kalau korang tangguh, lagi besar akibat dia. Tak payah pening-pening. Jom datang Mr. Absorber, kita bagi free consultation, nanti kita advice.